Apa kereta saya tak punah tu? Kalau pakai macam ni, orang mesti oyak kereta punah. Tapi kita nak cerita pasal lori car carrier hari ni. Ni adalah full rock super car carrier hok panjang 21 kaki. Bodi lagu ni, dia boleh turun habis dan sesuai untuk ambil kereta yang sangat rendah seperti supercar. Kereta saya pun sangat rendah tu. Kalau kereta rendah dia naik, dia tak akan rosakkan kakak-kakak bawah seperti bumper, kapur-kapur. Bodi macam ni dia siap dengan satu winch. Dan sistem hok kita pakai untuk heret dia adalah sistem rantai hok lagu ni. Nanti kalau kereta naik atas platform, memang dia boleh naik sebutir, boleh heret sampai rapat dengan kepala lori. Dia main dengan wireless remote control. Kalau nak control atas bodi lori pun memang beres. Ini adalah perjalanan hijau untuk rantai untuk heret bodi. Itu adalah motor utama dia. Apabila naik habis dia punya platform, kita kena turunkan bakul dia. Dia akan rapat sehingga ke depan. Kita panggil ni super carrier sebab kiri kanan dia siap dengan seketingga ni dan belakang body kita tak pasal pintu gapur-gapur. Memang nampak sangat sporty dan body hot ni kita pasal dekat kepala Recon ISUZU NPR75 hot 5200cc. Sekian, terima kasih.